Hai semua dan selamat datang. Pernah tak bila dengar perkataan redox, kepala terus rasa macam, aduh peningnya. Ha, jangan risau. Hari ini kita akan bongkar sama-sama misteri di sebalik salah satu topik paling penting dalam kimia SPM ni. Dan saya janji, ia sebenarnya lebih mudah daripada yang awak sangka. Jom kita mulakan. Okey, kita mulakan dengan yang paling asas. Apa benda sebenarnya redox ni? Bunyinya macam canggih kan? Tapi sebenarnya ia cuma perkataan yang digabungkan. Cuma gabungan dua proses. Red untuk reduction atau dalam bahasa Melayunya penurunan dan ox untuk oxidation atau pengoksidaan. Ha, nampak tak? Simple je kan? Dan ini, ini adalah perkara paling penting yang awak kena ingat. Pengoksidaan dan penurunan ni dia macam pasangan. Tak boleh dipisahkan. Mereka sentiasa berlaku serentak dalam satu tindak balas. Tak boleh ada pengoksidaan tanpa penurunan. Dan sebaliknya, anggap je macam pakej beli satu percuma satu. Dan dengan sini, definisi ini sendiri kerap sangat keluar dalam soalan SPM. Jadi pastikan ia lekat dalam kepala ya. Baiklah, persoalannya sekarang. Macam mana kita nak cam nak kenal pasti sama ada satu bahan tu tengah dioksidakan atau diturunkan? Sebenarnya, ada empat cara atau empat definisi berbeza yang boleh kita gunakan untuk tengok perbezaan ni. Tapi, Sebelum kita terjah ke empat-empat empat definisi itu, saya nak kongsi satu tips belajar yang bijak sikit. Daripada awak cuba hafal lapan benda, apa kata kita hafal empat je? Macam mana? Senang je, awak cuma perlu fokus hafal semua definisi untuk pengoksidaan. Sebab apa? Sebab definisi untuk penurunan adalah 100% lawannya. Kan jimat masa, jimat ruang otak. Okey, definisi yang pertama, yang paling orang kenal. Ia melibatkan oksigen. Senang je nak ingat. Kalau satu bahan tu terima oksigen, ia mengalami pengoksidaan. Sebaliknya, kalau ia hilang atau buang oksigen, ia mengalami penurunan. Definisi kedua pula kita tengok dari sudut hidrogen. Ingat tak tips tadi? Ia akan jadi terbalik daripada oksigen. Jadi, kalau pengoksidaan tadi terima oksigen, untuk hidrogen pula, ia akan hilang hidrogen. Nampak tak coraknya? Jadi secara automatik penurunan pula akan terima hidrogen. Mudah kan? Sekarang kita masuk definisi yang ketiga. Yang ini saya nak awak semua bagi perhatian lebih sikit. Ia sangat-sangat penting untuk SPM. Ia berkenaan elektron. Pengoksidaan ialah satu proses di mana satu bahan tu kehilangan elektron, manakala penurunan pula adalah proses penerimaan elektron. Dan yang terakhir, definisi keempat. Kita tengok pada nombor pengoksidaan. Yang ini pun logik je. Untuk pengoksidaan, nombor pengoksidaannya akan meningkat, akan jadi lebih positif. Manakala untuk penurunan, nombornya akan menurun. Ha, perkataan pun dah sama. Penurunan untuk menurun. Senang nak kaitkan. Okey, saya faham. Antara semua tadi, peraturan tentang elektron tu yang selalunya paling mudah buat kita keliru, betul tak? Tapi jangan risau, ada satu cara, satu jalan pintas yang sangat terkenal dan berkesan untuk pastikan ia melekat terus dalam memori awak. Awak hanya perlu ingat ayat ni: OIL RIG. Ya, yeah, bunyinya macam pelantar minyak tu. O I L R I G. Ia adalah singkatan untuk Oxidation is Loss, maksudnya pengoksidaan ialah kehilangan elektron dan reduction is gain. Penurunan ialah penerimaan elektron. Cuba sebut sama-sama, oil rig. Dah ingat? Bagus! Jadi inilah rumusan utamanya. Bila sebut je pengoksidaan, terus ingat. Hilang elektron. Bila sebut penurunan, terus ingat. Terima elektron. Simpan betul-betul konsep ni dalam minda awak. Baiklah, kita dah faham konsep asas redox. Sekarang, jom kita masuk bahagian yang paling penting untuk skor dalam peperiksaan daripada empat definisi yang kita dah bincang tadi, yang mana satu yang awak betul-betul kena kuasai untuk soalan SPM. Okey, ini strateginya. Untuk soalan-soalan yang bagi markah tinggi macam soalan struktur dan esei, awak wajib mahir dua benda. Yang pertama, pemindahan elektron, ingat tak OIL RIG? Dan yang kedua, perubahan nombor pengoksidaan. Dua ni adalah bintang utama dalam topik redox. Definisi tentang oksigen dan hidrogen tu macam mana pula? Ia penting juga, tapi selalunya untuk soalan objektif yang markahnya kecil. Jadi sekarang, awak dah tahu mana nak fokuskan tenaga kan? Jadi, sekarang awak semua dah ada peti alat asas untuk topik redox. Tapi, teori satu hal, praktikalnya macam mana? Macam mana nak gunakan semua alat ni bila berdepan dengan soalan persamaan kimia yang sebenar? Ha itulah yang akan kita terokai dalam sesi kita yang seterusnya. Kita akan tengok contoh-contoh soalan sebenar. Pastikan awak bersedia ya. Jumpa lagi.